Seterusnya, Nur Safia Umaira binti Muhammad Rosmini. Nurdia Kasrina binti Syahruniza. Muhammad Nur Irfan bin Muhammad Anas Azami. Dan Muhammad Harith Haikal bin Muhammad Tarmazi. Seterusnya, diumumkan penerima-penerima anugerah Top 5 Pra Sekolah Pijak. Untuk itu, dipersilakan Inas Abiana binti Ismail. Seterusnya, Ifah Adlina binti Ismail. Fiapapalagi Tulaga Tagoy. Risa. Kasrina Inshira binti Irwansyah. Dan Nur Damia Farisha binti Badrisha.